Okey, um, fungsi trigonometri. Ini topik uh, bab yang ke-6 eh, bab yang ke-6. Kita ada 8 bab semuanya untuk matematik tambahan a uh, form 5 ni. Jadi ini yang ke-6. Tak tak jauh dah. Okey. Kalau kita habis sampai bab 8 nanti kita cuba buat a uh, partial questions. Partial question untuk batch korang ni pun dia lain sikitlah sebab you are pioneer sekarang untuk KSSM. Mungkin ada Soalan yang tak wujud lagi. Contohnya uh, Statistik dah tak wujud lagi dah Dulu KBSM ada statistik uh, Topik yang paling saya tak minat <tik> Statistik uh, Dah tak ada rasa rana KBSM Kemudian uh, untuk KSSM ni you punya scope pun dah expanded Sebenarnya Alright. Akhil is here I believe okay. Assalamualaikum Akhil Waalaikumsalam Jago Alright. Durian Durian Ya dan di denda oleh cikgu. Ha, kena denda, kena belanja kami durian. <laughs> Okey, fungsi trigonometri, um, topik yang berat. Ha, saya baru bagi tahu tadi topik yang berat yang mungkin mengambil masa 9 hari 10 hari. Mungkin ya, mungkin cepat lagi Wallahualam alam. Okey, apa yang bakal kita belajari? Uh, ada beberapa perkara yang mungkin agak baru untuk semua. Satu, kita akan belajar tentang sudut positif dan sudut negatif. Okey. Sudut positif ni kena dah biasa dah. Form 3 dah belajar dah. Eh? Kita guna segitiga. Aa, segitiga tepat untuk mencari nisbah trigonometri. Okay. Segitiga ni tahulah. Dia sudut dia daripada kosong sehingga 180 saja. Mana ada lebih daripada tu. Hmm. Tapi untuk topik ini sudut positif ada, negatif ada. Sudut yang lebih daripada 360 degree pun ada. Eh? sudut yang lebih besar daripada 360 darjah dan sudut yang lebih kecil daripada minus daripada negatif 360 darjah pun kita akan belajar dan kita akan belajar tentang nisbah trigonometri bagi sebarang sudut semua sudut bukan setakat kosong sampai 360 degree saja tetapi semua yang lebih daripada 360 darjah yang negatif punya sudut negatif dia semua sekali Okey, bila kita dah belajar, dah cekap tentang nisbah trigonometri, kita akan melukis graf fungsi sin, cosine dengan tangent. Nah ha, ini ini berat ni. Ini selalunya bila suruh lukis graf ni, selalunya paper 2 lah. Paper kedua. Identiti asas. Ha, ini korang tak faham lagi daripada dia. Nanti kita akan belajar beberapa persamaan. Ha, yang ini yang topik yang susahnya lah. Topik yang susah ni identiti asas lah. Okay. Ha, kemudian, rumus sudut majmuk, rumus sudut berganda. Abaikan dulu perkataan tu, nanti kita tahulah. Dan kita akan mengaplikasi fungsi trigonometri. Um, uh, mesej yang saya nak bagi tahu ni, topik ni topik berat, jadi cuba follow, cuba follow semua yang saya ajar ni sebab dia akan uh, kesukaran dia akan meningkat sedikit demi sedikit dengan satu pace yang semua boleh cope, semua boleh belajar. Jadi bila kita belajar daripada awal, kita insya-Allah boleh apa tu boleh conquer topik ni. Jangan risau ya. As long as ikut saja kelas ni dan buat homework, jangan tak buat. Ha, itu dia syarat dia. Okey, mula-mula sekali kita ulang kaji dulu tentang nisbah trigonometri yang kau dah belajar waktu form 3. Form 3 dah belajar dah. Tapi masa form 3 tu kita ajar yang sangat basic. Kita tengok segitiga, kita uh, belajarlah apa itu definisi untuk sin. Sin tu maksudnya sin lah dalam bahasa Melayu dia. Cosine ataupun cos, cosin ataupun dan juga tangent. Okey, apa pun kita mula-mula sekali kita kena ingat balik tentang teorem Pythagoras. Bila belajar trigonometri ini saja mesti tak boleh lari daripada teorem Pythagoras. Memang akan adanya. Okey. Ha, contoh, ha, contoh ini. Ah, AB, saya dah tunjuk dah AB adalah 4 meter. BC adalah 3 meter. Jadi AC berapa? Ha, ini kena guna teorem Pythagoras. Ha, jadi kita cuba eh. Ha, kita guna teorem Pythagoras mencari, mencari, nilai AC disebabkan um, segitiga ni segitiga tepat. Ha, jadi tak susahlah. Boleh lah kita guna teorem Pythagoras. Bermakna AC kuasa 2 sama dengan AB kuasa 2 iaitu 4 kuasa 2 tambah 3. BC kuasa 2 iaitu 3 kuasa 2 hmm, bagi elok sikit nombor 2 tu <tuh> ok bersamaan dengan 16 tambah 9 ataupun 25 bermakna AC adalah bersamaan dengan punca kuasa 2 bagi 25 iaitu 5 meter jadi panjang ini adalah 5 meter begitulah eh? AC adalah 5 meter senang saja teorem Pythagoras ni saya harap semua orang dah, dah ingat bagaimana nak guna theorem patagoras okey next one yang seriusnya ialah definisi untuk tiga nisbah trigonometri yang utama iaitu sin cos dengan tan okey sin cosine dan tangent okey selalunya saya tak pasti sekolah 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 korang ni guna tak mnemonic so ni ada guna tak so Cuba respon sikit. Ada. Ada yo. Ada yo. Ada kan? Ada ha. ada. Ada yo. Ha ah, right right. Sokatoa. Sokatoa. Okey, semua orang ini satu globe pun guna Sokatoa. Masa saya belajar kat sekolah lalu tak ada pun Sokatoa. Jenuh saya nak nak ingat dia. Jenuh saya nak ingat. Okey. Saya tak ingat pun apa sisi bertentangan, sisi bersebelahan, hipotenus tak ada belajar. Saya tengok segitiga, okey, ingat yang itu, sin itu, cosine itu, tangent begitu. <tid> tak ada mnemonic ni. Ini bila dia orang cerita tak tahu. Okey, maksudnya untuk sin ataupun sin theta okey theta adalah sudut yang dekat A ni, bucu A ni itu theta adalah bersamaan opposite. Opposite ni maknanya sisi yang bertentangan. Opposite. Dibahagi dengan hypotenuse. Hypotenuse ialah uh, sempadan ataupun sisi yang paling panjang untuk segitiga tepat hypotenuse. Alright. Dan cos pula ialah adjacent. Adjacent ni sisi bersebelahan. Okay, sebab tu dia panggil uh, K eh? C A H C untuk cos A untuk adjacent H untuk hypotenuse. Sin tadi So Sin S sin O opposite H Hypotenuse Hypotenuse Alright Dan yang terakhir sekali Tangent Tan Bersamaan dengan Opposite Over adjacent Opposite tu maksudnya sisi bertentangan dibahagikan dengan sisi bersebelahan. Saya biarkan dalam bentuk, uh, dalam bahasa Inggeris for now. Sebab Sokatoa ni, mnemonic dia dalam bahasa Inggeris. Bahasa Melayu, bahasa Melayu ni mungkin ada kot. Dia punya mnemonic sendiri. Wallahualam. So, sin <coughs> theta apa dia? Ha, sin theta tu maksudnya uh, Okay, pen. Sin theta tu ialah bertentangan iaitu BC bagi dengan hipotenus AC. Okey, hipotenus kita dah tahu dah 5 meter bermakna sin theta adalah 3 per 5. Okey. Seterusnya cos theta berapa pula? Ha. sisi bersebelahan AB bagi dengan hipotenus AC. Jadi sisi bersebelahan 4 meter bagi dengan hipotenus 5 meter dan terakhir sekali tangent. tangen ialah sisi bertentangan dibagikan dengan sisi bersebelahan iaitu BC bahagi dengan AB iaitu 3/4 alright ini semua masih ingat ke ingat cikgu ingat cikgu okay good hmm. alright ada satu yang yang penting satu lagi yang saya tak pasti sama ada kau orang belajar tak masa form 3 iaitu sin theta dibahagikan dengan cos theta okey sin theta ni kalau kita tengok ialah bc bahagi dengan ac okey cosin theta pula ialah ab dibagi dengan ac ha cuba tengok di situ ac ada dua-dua di, di atas dan juga di bawah jadi kita boleh cancel bermakna sin theta ialah bc dibagi dengan ab kalau kita tengok betul-betul BC dibagi dengan AB ni apa dia? BC dibagi dengan AB ni ialah tangent theta. Okey? Tangent theta bermakna Okey, sin theta dibagi dengan cosin theta adalah bersama dengan tangent theta. Okey, saya tulis kat sini dulu. Tangent theta adalah bersama dengan sin theta dibagikan dengan cosin theta. Yang ini adalah suatu identiti yang semua mesti ingat. Kalau tak ingat pun paling kurang boleh faham dan boleh olahkan semula, boleh derive semula formula ni. Boleh buktikan tangent theta ni adalah bersama dengan sin theta bersahabat dibagikan dengan cosine theta. Okey kata, ada pernah pernah tengok dah identiti identiti ni? Pernah ke belum? Saya tak pernah Cikgu. Tak pernah Sestan. eh? Hmm. Baru hmm. pernah Cikgu. Tak pernah. Hmm, okey. Cuba check baliklah ha tengok eh. Um, kita tengok sin theta apa? Sin theta 3 per 5. 3 per 5 sin theta. Dibahagikan dengan cos theta 4 per 5. Dia jadi apa? Jadi 3 per 4. 3 per 4 tu ada nilai bagi tangent theta. Okay, see? Hmm. Dan ini satu perkara yang penting. Mesti ingat. Okay, eh? Kalau tak pernah dengar, ah, ha, jadi inilah pertama kali semua dengar. Alright, ada apa nak tanya di sini sebelum saya teruskan? So, tak ada, tak ada dia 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 dia. Dia, Saya, okay. saya tak ada soalan. Faham. Alhamdulillah. Alright. Next. Aha. Okay. Uh, gambar rajah yang kau nampak sini adalah satah ke atas. Okay, ada paksi X dan paksi Y. Dan ada asalan dia di O. Dan bulatan warna biru ni sebenarnya adalah bulatan yang berpusat pada asalan. Berpusat pada O. Ah, ha, Um, waktu form 3, semua belajar trigonometri ini uh, Melalui melalui segitiga tepat. Okey, di dalam SPM segitiga tepat tu masih lagi relevan tetapi kita juga akan gunakan satah kertas. Okey, satah kertas untuk untuk nisbah trigonometri. Tapi sebelum kita tengok nisbah trigonometri di dalam satah kertas, kita nak belajar tentang sudut positif dan sudut negatif terlebih dahulu. Kena faham dulu apa dia sudut negatif dan apa dia sudut positif. Okey. Sudut positif. <coughs> sudut positif diukur pada asalan dari paksi Y yang positif melawan arah jam. Ha. Melawan tu saya merahkan dia. Cuba tengok betul-betul ya. Dia kata apa? Dia kata sudut positif diukur pada asalan. Pada asalan pada paksi Y yang positif. Maknanya paksi Y ni ada dua bahagian. Ini bahagian positif. Dan ini bahagian negatif. Okey, kita bermula daripada bahagian yang positif. Dan melawan arah jam. Okey, maksudnya, katakanlah saya nak lukis uh, sudut 30 darjah. Okey, jadi saya lukiskan dulu jejari pada bulatan tu. Jejari dia lebih kurang macam ni. Dan sudut 30 darjah tu diukur daripada, uh, diukur pada asalan paksi Y yang positif. Iaitu di sini. Dan kita bubuhkan anak panah dia. 30 darjah. Itu maksudnya uh, sudut positif. Kita start dari paksi X yang positif, pergi ke kiri, pergi melawan arah jam. Okay, ini sudut 30 darjah. Contoh lain. Contoh lain katakanlah saya nak lukis 120 darjah. 120 darjah saya guna warna biru muda. lebih kurang kat sini lah kot. Ha, sini. itu je jari bulatan juga. Cuba tengok. Daripada paksi X, Aa, dia punya anak panah dia arah melawan jam. Jadi ini adalah lebih kurang lah, eh, 120 darjah. Lebih kurang. Okey. Um, Okey, sudut 30 darjah ni berada pada sukuan yang pertama. Okey, uh, satah dia dibagi kepada empat sukuan. Sukuan pertama, sukuan kedua, ketiga dan keempat. Uh, Okey. Sukuan pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, sukuan keempat. Jadi, sudut 30 darjah pada sukuan pertama. Sudut 120 darjah pada sukuan kedua. Ataupun kita nak kata sudut tirus. Sudut tirus ni yang lebih daripada kosong, kurang daripada 90 darjah berada pada sukuan pertama. Sudut cakah berada pada sukuan kedua. Sudut cakah ni lebih daripada 90 darjah, kurang daripada 180 darjah. Berada pada sukuan kedua. Okey? Okey, sudut yang berikutnya saya nak bagi mungkin 120 lah. 120, eh bukan 120, sorry. 210. 210. Ah, ha, lebih kurang kat situ. Dalam sukuan ketiga. Ah, ha, tengok ke sini. Ini dia punya sudut dia melawan arah jam. Eh, mana pergi hilang tadi? Hilang pula line tadi. Kenapa? Okey, ini dia. Ini adalah 210 darjah lebih kurang okey 210 darjah berada pada sukuan ketiga 210 darjah ni kita katakan sebagai sudut refleks oh, mungkin kau dah hmm, bubuh jugalah. eh sudut tirus sudut cakah um sudut refleks Okay uh. Ha. Suku yang keempat pun sudah reflect juga uh, Saya guna pen merah pula Katakanlah saya nakkan sudut 300 darjah lah Ah, ha, begini oh, Okay. saya tulis daripada sini lah besar sikit Ah, ha, Macam tu Allah hilang lah pula garisan Kenapa selalu hilang 300 darjah pada sukuan keempat, uh, ini pun kita panggil sebagai sudut refleks. Boleh faham ya? Eh? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Alright. <coughs> sudut negatif pula diukur pada asalan juga, pada pasir X yang positif juga tetapi mengikut arah jam. Mengikut arah jam. Ha, kita pergi kepada um, next uh, slide. <coughs> Contoh. Ha, uh, sudut katakanlah saya buat jejari kat sini. Hmm. Ini kita tengok mengikut arah jam. Ini adalah lebih kurang minus negatif 45 darjah. Negatif 45 darjah kat sini. Bermula daripada paksi X yang positif juga. Okey, pada sukuan keempat. Ha. Sukuan keempat. Ha, jap eh. Sudut minus -45 darjah pada sukuan yang keempat. Okey. Next. Um, apa apa eh? 150 darjah. Uh, negatif Hmm, ni dia. Daripada asal, daripada pasti X juga. Negatif 150 darjah. Ha, okay. ha, jadi, dua sudut negatif 150 darjah pada suku yang ke tiga. Alright. Next. Contoh berikutnya katakanlah 235. Hmm, kat situ. Okey, saya buat satu round dari perpasi X mengikut arah jam. Ini 103 minus 135 darjah. Pada sukuan kedua. Jadi sudut minus 135 darjah pada sukuan kedua. Dan yang terakhir sekali uh, Berapa ya 200, Negatif 250 lah Mungkin macam ni Melawan eh, Mengikut arah jam sorry Minus 290 darjah Pada sukuan pertama Okey. Minus 290 darjah Pada Sukuan pertama Okay. Uh, boleh ikut tak semua? Boleh. Alright. Good. Okay. Alright. So far, di dalam dua slide ni, kita hanya bercerita tentang sudut di antara kosong dan 360 darjah dan juga kosong ke negatif 360 darjah. Okay. Itu julat yang kita belajar. Buat masa ini. Okay, but next kita nak belajar tentang uh, sudut yang yang semua nilai yang mana yang besar sangat pun boleh. Yang besar sangat yang lebih daripada 360. Sudut dengan semua nilai darjah dan radian boleh dilukis pada satah kertas. Okey. Kalau tak ada satah kertas kita tak boleh lukis pun sudut yang nilainya lebih daripada 360. Okey. Kalau kita tulis lukis sudut sudut 90 kita tahulah macam ni kan. Kalau sudut lurus sudut 180 begini. Ini 90 darjah, ini 180 darjah. Kan? Kalau saya nak lukis 270 sebab begini. Ah, ha, ini 270. Sebab di sini sudut 90, sudut tepat. Okey, macam mana saya nak lukis sudut 360? 360 darjah buat macam ni satu line ha ni dia. Ha ini 360 darjah. Hmm. Kalau kita guna kalau kita guna apa garisan saja tanpa satah kartes kita tak boleh langsung melukis sudut yang negatif. Sudut yang negatif hanya boleh dilukis pada satah kartes sahaja. Dan sudut yang melebihi 360 darjah pun hanya boleh dilukis pada satah kartes sahaja. Alright. Itulah. Saya ada link sini. Link ni sebenarnya saya ambil daripada buku teks. Kita klik sat, kita tengok. Ah, ini daripada GeoGebra. Okey, kat tengah ni mungkin tak nampak sangat, itu adalah yang nampak macam cross ni, itu adalah satu Okay. Okey. Saya cuba uh, sekarang uh, sudut adalah kosong. Kosong radian ataupun kosong darjah. Kalau saya besarkan sudut dia, cuba tengok. Nampak sikit saja tu. sekarang lebih kurang 129 darjah. Ataupun 2.26 radian. Boleh nampak tak tu? Boleh nampak tak sudut tu? Nampak cikgu. Nampak cikgu. Nampak cikgu. Nampak eh? Okey. Dia makin membesar. Sekarang 167. Saya bagi besar lagi. Jadi 249 sekarang ni. Dah masuk dalam sukuan ketiga dah. Saya besarkan lagi. dah 324 darjah. Di dalam sukuan keempat. Okay, saya nak besarkan lagi. Eh. Jadi jenis macam mana? Nampak tu. Ini adalah sudut ah, 405 darjah. Begini bentuknya. Hanya boleh dilukis pada satah katil saja. 405 darjah. 475 darjah dalam sukuan kedua. 556 darjah di dalam sukuan ketiga. 697 dalam sukuan keempat. Dan berikutnya, boleh lagi. Boleh pergi lagi. Boleh pergi dan pergi dan pergi forever and ever. Ah ha, ini sudut 1080 darjah. Boleh pergi lagi sebenarnya. Eh. Ini apa dia? Ni ha, ini okay. ini size saja. Alright. Kita tengok sudut negatif pula. Kita tengok eh. Ah ha, minus 54. Kecil sangat tu tak nampak. Saya buat besar lagi. Nampak tu. Minus 24. Sukuan ketiga. Minus 232. Pada sukuan kedua. Minus 313 sukan pertama. Dan berikutnya. Okey, ini dah minus 421. Dalam sukan keempat balik. Dan seterus terusnya Beginilah kita melukis sudut negatif. Menggunakan satah kertas. Ha, maximum. maksimum uh, GeoGebra ni boleh buat sampai minus 1080 darjah. Okey, boleh faham Safa? Faham cikgu. Hmm. Okay. Jadi cubalah. Dah tengok tadi uh, dia punya eh, apa tu uh, illustration dia untuk sudut yang lebih daripada 360 dan sudut negatif. Okay. Jadi kita boleh bayangkan uh, uh, dan lukis beberapa sudut yang lebih daripada 360 dan juga lebih kecil daripada 360. Minus 360. Okay. Cuba kita buatlah satu. Contohnya um, Okey, um, Amar, bagi saya satu sudut yang lebih daripada 360 darjah. Bagi saya satu sudut. 450. Kuat sikit. Sudut yang lebih 360 cikgu. Ah, ha, bagi saya bagi saya. Ah 450 darjah. 450. Okey. 450 rasa-rasanya dekat mana lah tu ya Sebab dia lebih daripada tiga, uh, 360 Okey, sudutnya 450 rajah 450 darjah. Ha. Macam mana kita nak lukis tu? Ha. Kita tengok macam ni. Eh. Kita, saya guna kalkulator untuk mudah. Mana kalkulator saya? Okey ni eh. Kita tahu. Oh sebelum tu. Saya lukis 360 dulu. Daripada sini. Oh, uh, guna yang warna biru lah. Okey sampai ke sini. Okey ini adalah 360 darjah. Okey tapi dia nak pergi lagi ke 450. Maknanya kita kena tambah lagi 90. Ah, maknanya berada di sini. 450 darjah. Ha, itu dia. Ha? Sempat 450, tolak 360 besar dengan 90. Jadi kita tambah lagi 90. Maknanya dia berada pada paksi Y yang positif. Di antara sukan pertama dan sukan kedua. Hmm. Macam itulah cara kita nak lukisnya. Oke, okay, um, Akil, Bagi saya satu sudut yang kurang daripada minus 360. Minus 360. Ah, yang kurang daripada minus 360. Hmm. Minus 430. Ah, Okey, minus 430. Minus 430 darjah. Okey. Start daripada paksi X yang positif kita pergi mengikut arah jam Okey. sampai setakat ini ini adalah minus 360 nak pergi ke minus 430 maknanya kita kena tambah lagi berapa tu lagi 70 lagi 70 bermakna dia berada lebih kurang lebih kurang kat sini lah Ah, pergi lagi ke situ Dapatlah kita minus 430 darjah. Okey. Jadi dalam topik ni, semua kamu akan belajar macam mana nak melukis sudut-sudut ni. Berputar-putar dia punya sudut dia. Ha? Berputar mengikut arah jam ataupun melawan arah jam. Okey. So far so good tak? Boleh ada apa-apa soalan nak nak tanya tak? Faham cikgu. So faham cikgu. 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 Boleh faham. Okay. Okay. Boleh faham. Alright good. Okay, kita nak get lebih serius sekarang ya. Yeah? Tentang sudut ni. Sudut yang besar dan sudut yang kecil. Ah, By the way. ha. Huh? Sebelum saya nak start aktiviti ni. Masih ingat tak lagi tentang sudut dalam radian? Siapa yang di sini masih ingat dan siapa yang dah lupa? Cara nak tukar dia cikgu. Ah, ha, Cara nak tukar ke? Ataupun nak... Ah... Okey, katakanlah saya tanya soalan lah. Saya tanya soalan. Saya tengok lukisan saya. Eh. Okey, itu berapa radian tu? Tu pi radian. Ha? Pi radian kan? Betul. Yes. Okey. 180 darjah adalah pi radian. Okey. Maknanya pi itu adalah 180 darjah. Okey? Ha, gitulah. Itu pi radian. Kalau saya nak lukis minus pi, ha, mengikut Uh, arah jam. Ini minus pi radian. Okey. Kalau lah saya nak lukis 2 pi. Maknanya satu complete bulatan. ini 2 pi. 2 pi radian. Alhamdulillah. <tuh> sudut tepat apa dia? Sudut tepat ialah. Berapa radian sudut tepat? Sudut tepat berapa radian? Mm hmm? Siapa ingat? Satu per dua pi kan? Ya, satu yeah, per dua pi. Pi eh, per dua, per dua. Ha. Ha, ataupun pi per dua radian. Ah, ha, itu dia. Okay. Kalau 30 darjah, dia bersamaan dengan lebih kurang, ah, bukan lebih kurang, tapi 1 per 6 pi. Ha, itu bersamaan dengan 30 darjah. Okey saja ya saya nak pastikan semua masih ingat tentang radian ya. Risau kot sebab kita selalunya guna darjah. Kita jarang guna radian. Jadi uh, kena pastikan semua kena boleh tahu darjah dan radian. Boleh tukarkan di antara radian ke darjah, darjah ke radian pun boleh tukar. Kita akan ada latihan nanti ya. Macam mana nak tukarnya tu. Rasanya dah belajar masa form 3 kot. Kita akan buat sekali lagi ya. Okey, aktiviti kali ni kita nak tengok sudut-sudut ni berapa pada sukuan yang keberapa. Ha ha. Okey, ingat eh sudut kita start daripada paksi x yang positif. Cuba tengok sudut yang pertama tu, 140 darjah. Rasa-rasanya, bukan rasa-rasanya lah, tapi berada pada sukuan yang keberapa tu? Siapa boleh bagi tahu? Dua sukuan. sukuan kedua, exactly. So lebih kurang kat sinilah, bergaul macam tu. Okay. Ha, gitu. Jadi dia pada pasukan kedua. Very good. Sukan kedua. Okay. Sekarang yang kedua. 7 per 6 pi radian. Berada pada sukan keberapa tu? Hmm. Yang pertama? Ini positif eh? 7/6 pi radian. Suku pertama ke? Ada siapa-siapa yang berbeza pendapat? Okey, kita kena ikut logik tau. Ini adalah pi radian. Okey. 7/6 pi ni le lebih sedikit saja daripada pi, daripada 1 pi. Bermakna dia berada pada sukuan yang ketiga. Hmm, sukuan ketiga. 7/pi 7/6 ni mungkin berada lebih kurang macam ni lah. Ah ha, macam ni. 7 per 6 pi radian. Pada sukuan yang ketiga. Okey. Boleh faham tak tu? Okey. Kalau saya buat silap, tolong tegur. Eh. Beranikan diri. Kalau betul-betul ataupun mungkin saya sengaja buat silap lah nanti. Kan? Ha. Saya sengaja buat silap. Tengok korang boleh tegur tak? <laughs> Okey. Ha, tapi buat masa ni, uh, rasanya betul kot ni. <laughs> Kalau betul-betul saya silap tolong bagi tahu. Okey. Next 500 darjah. Pada sukuan berapa ni? Ha. Hmm, 500 darjah. Sukuan kedua. Sukuan kedua eh? Kita tengok sekejap eh. Ke okay, ini 360. Nak pergi 500 ni kena melangkau lagi 140. Ha memang betul lah 100. Kena melangkau lagi 140. Bermakna ni sukuan kedua. Jadi ini adalah 500 darjah. Okey, melawan arah jam. Sukuan kedua. Cikgu. Ya. Yeah. Saya kira, tadi saya kira 7 6 pi red tu, saya tukar kepada darjah jadi 66 darjah. Ia bukan sukuan pertama. 66 darjah? Kalau tukar red tu kepada darjah. Iyakah? Okey, macam mana tukar tu? darab 180 per pi. Okey, 7 per 6. Okey, betul lah. 7 per 6. 7 per 6. Uh, darab dengan 180 lah basically kan. Sebab pi tu 180. Sebenarnya 210 darjah. Oh. 210 bukan bukan uh, 6, uh, bukan 66 silap tu kot. Um, macam mana kira tu? Uh, um, 7 per 6 pi bagi darab dengan 180 per pi kan? Betul tu formula tu hmm. betul? Ya eh. Sebab tiga kan. 7 per 6 pi. 7 per 6 pi darab dengan 180 per pi. Betul tak? Tadi kan? Betul kan? Aha. Uh -huh. Betul kan? So pi ni kita boleh potong. So 7 per 6. 7 per 6 ni lebih daripada 1 tau. Lebih daripada oh 1 Darat 150 mestilah jawapan dia lebih daripada 150 Okey. 210 jawapan dia. Okey? okay, ah, uh, okey, okey. very good. Tapi tak apa. Salah tak mengapa. Asalkan berani menegur. Alright, good, good. Nice. Okey, 500 darjah pada sukan kedua. Alright, sekarang 11 per 6 pi radian. Yang ada kat mana tu? Hmm, siapa boleh bagi jawapan kat saya? Sukuan keempat. Sukuan keempat. Ya. Ikut logik saja kan, kalau 2 pi radian dia satu complete. Ini 2 2 pi, 2 pi radian. Tetapi ini 11 per 6. 11 per 6 ni kecil sedikit saja daripada 2 pi. Bermakna dia berada kat sini. Ah ha, ini adalah 11/6 per 6 pi radian. Jadi sukuan keempat. Okey. Sukuan keempat. Okey 1000 darjah. Ha, berada sukuan berapa tu? Jenuh aku nak kira ni. Hmm. Cuba tengok. Ini 360. Pusing sekali lagi jadi 720. 720 nak pergi 1000 maknanya kena buat lagi 280. 280 lagi eh. 280 Ah ha, 280 banyak mana tu? Okey. Ini 270, 280 lebih sikit je sini. Ha lebih kurang situ. Ini adalah lebih kurang 1000 bukan 1000, lebih kuranglah kurang 1000 darjah. Bermakna dia berada pada sekuan yang keempat. Boleh faham tak ni? Faham cikgu hmm. Faham cikgu okay. Good Okay banyak pusing eh Banyak-banyak pusing Aha Next one 13 pi 2 13 pi 2 pi radian hmm. Macam mana pula tu Hmm Okay uh, kita boleh cuba nak untuk tukarkan kepada darjah no problem tukarkan kepada darjah mungkin dapat membantu. Tapi sebenarnya kalau tak tukar pada darjah pun boleh sebenarnya. Okey, kalau tukarkan dia jadi Aha. 1170. 1170 eh? Hmm. Jajak eh. 13 darat 90. 1170 mak. Ai banyaknya ya. <laughs> banyak tu. Ha ataupun a uh, lebih mudah lagi saya rasa kan eh, cuba jangan tukar kepada darjah mentak apa. Okay. Ini anyhow 1170 darjah. Tak perlu tukar mentak apa. 13/2 pi, pi radian. Um uh, kita ingat 2 pi radian adalah a uh, satu complete round eh. satu complete round tiga belah per dua ni basically ialah enam setengah enam setengah pi radian enam okay. setengah maknanya kalau enam tu dua pi ni maknanya kalau dua pi kalau dua pi dia apa tu dia satu pusingan kalau 6 pi, ini 2 pi, ini 4 pi, ini 6 pi. Okey, ini 6 pi radian. Jadi apa kita nak tambah? Kita tambah lagi setengah lagi. Sebab dia 6 setengah. 6 setengah tu setengah dekat sini. Ha, ini dia. 13 per pi radian. Saya rasa ini lebih mudah lagi daripada kita uh, nak, mengguna, nak tukarkan kepada degree. 13 per 2 pi radian. Maknanya dia berada pada part, -part -Y yang positif. Bukannya sukuan pertama, sukuan, bukan sukuan kedua. Eh. Kita kata part -Y yang positif. Betul-betul atas part Okey, uh, ada nak tanya apa-apa tak sini? Ataupun saya silap ke? Tak ada cikgu. Alright. Kalau tak ada. Tak ada, saya delete kita bergerak lagi ha oh, banyaknya nak delete okey 100 negatif 135 ni negatif dah sudut pada sukuan yang ke berapa 3. pada sukuan ketiga exactly dia berada kat sini ya eh? ha, lebih kurang good hmm. negatif 5 6 pi radian mm -hmm. Kat mana tu? Tiga juga. Tiga, tiga juga. Tiga juga. Betul. Yes. Hmm. Negatif lima tu lima puluh. Hmm. Bajan tu. Ini tiga tu enam Negatif tiga tu enam puluh. Berapa banyak lagi nak pergi tu? Lagi. Lagi seratus empat puluh. Eh, empat puluh pula. Seratus. Seratus empat puluh. Seratus empat puluh lagi eh? Ha, negatif seratus empat puluh. Maknanya berada di sini lah. Lebih kurang kan? Ya, cikgu. Ha, bagi dari pada sukuan yang kedua. There you go. Okay, next. Minus 16 per 3. Wah, ini pun jenuh juga. 16 per 3, eh. Tengok, minus 16 per 3. Uh, pi. Ini bersamaan dengan... Kalau 15 per 3 tu... 15 per 3 tu... 5 lah. Maknanya ini negatif 5. Satu per tiga pi radian. Hmm. Okay, kita kita lukis minus lima pi dulu. Kita tengok minus lima pi radian dulu. Kat mana tu? Okay. Ini satu pi, dua pi, tiga pi, empat pi, lima pi radian. Okay, ini negatif lima pi radian. Kita tambah lagi kurangkan lagi 1 per 3 lagi maknanya berada di sini lebih kurang ha, ini dia minus 16 per 3 pi radian maknanya berada pada sukuan kedua boleh faham ya? Ada faham keliru, ha, ada, ada keliru sikit mungkin. Yang pentingnya kita faham macam mana kita pusing-pusing-pusing tu. Okay, minus 500, 850. Wow. Jom tu. Okay. Ini minus 360, minus 720, minus 720. Mana nak pergi berapa lama, banyak lagi? Minus 130 lagi. Ha, hmm, minus 130 somewhere here. Sekuang so, tiga. Okay, yang last kali saya ni minta korang buat. Minus 28 per 8. Eh, mana 27 per 8. Kat mana tu? Hmm. Dekat sukuan ketiga. Okay. ketiga? Saya sukuan tiga. Tiga eh? eh. Okey, ha. sekejap eh. Saya tengok sekejap. Ini persamaan dengan berapa ni? Uh, 24, 24. Mana manis tiga? 3 per 8 kan hmm, ok kita okay, tengok ya 1 minus 1 minus 2 minus 3 3 per 8 lagi betul tak saya kira ni minus 3 3 per 8 betul hmm. tak betul juga betul juga sebab satu pusingan dua hmm maknanya so, dia dah lepas dah dah lepas dah sukan ketiga nak kita tambah lagi 3 per 4. 3 per 4 ni eh 3 per 8 sorry. 3 per 8 ni kurang sikit daripada separuh. Maknanya dekat sini. Hmm. Dia berada pada sukuan yang kedua bukan sukuan yang ketiga. Okey tak? Boleh nampak tak? Okey, cikgu. Boleh, cikgu. Oh, nampak jelas. Okey, good. Sekarang pukul berapa? Okey, ada banyak masa lagi. Alright, kita ini aktiviti kita sama-sama. Korang kita tengok contoh. Contoh ni pun uh, sama macam aktiviti kita tadilah. Alhamdulillah. Tentukan kedudukan pada setiap sudut yang berikut pada sukuan masing-masing. Seterusnya -masing. tunjukkan sudut tersebut dalam satu kertas. Ah, uh, seterusnya. Saya rasa untuk soalan macam ni elok lukis secara satu terus. Ah, uh, satu X, Y, ini asalan. 180, eh. Okey, tengok betul-betul, eh. Pastikan korang boleh buat, eh. Dan kena laju jugalah. Ini 360. Ini 720. 800 ni maksudnya kena tambah lagi 80 lagi. Maknanya sampai sini. Hmm. Betul ke tu? Eh salah eh. Salah ini negatif. Terbalik. Terbalik. Ha, terbalik. Dari dekat sukuan pertama. Sukuan yang pertama eh. Pertama. Dia kena melawan arus, melawan uh, arus jam. 360 720. Yes, betul. Sukuan pertama. Ah, ha, okey, sukuan pertama. Okey, ni dia gambar rajah dia, ya. 800 darjah. Cara nak kira dia mungkin buat macam nilah, kut. Um 800 darjah ni bersamaan dengan 2 darab 360 darjah tambah lagi 80 darjah. Yes. ah, ha. Yes. Ha. Mana kita lukis 80 darjah lah. Kita lukis 80 darjah. Uh. Ha. Dapatlah. Okey. Satu saya tulis dalam dalam merah. ah ha. Itu adalah 80 darjah. Ha. Bagaimana mana berada pada sukuan yang pertama. Okey. B. 19 per 6. 9 per 6. Ha. ini pun positif juga sudutnya. Okey, sinyapan 6 ni sama dengan berapa tu? 19 18/6 pi radian adalah bersamaan dengan 2. 18 Eh bukan. 3. 3 1/6. Yes. Ah betul lah kan? 18 18 betul. Ah ha, 3 3 3. Alright, jadi melawan arah jam satu pai, dua pai, tiga Kau kena tambah lagi satu pai enam situ. Okay, jadi ini adalah 19 per 6 pi radian. Bermakna berada pada sukuan ketiga. Okey, ada apa-apa soalan tak? Tak ada, Cikgu. lagi, Cikgu. Masih. Dalam. So okay eh. Alright. Now, uh, this is time for you to, uh, for your show eh. Kita buat latihan. Latihan kenderi uh, 6.1. Uh, yang mulanya kita tukarkan setiap sudut yang berikut kepada unit radian. Ah, dia uh, masih ingat lagi tak sudut darjah, minit dan saat? Masih ingat lagi macam nak tukarkan dia? Hopefully. Uh, insya Allah. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, good. Ada okay, ketara eh? 3. Yang soalan A siapa dah dapat? Fio. Dapat berapa? 5.065. Ya. 5.065. Correct. Alright, then. Oh, ah, okay. Saya pun belum kira lagi ni. Ha. Okay, wow. Tu dia. Hmm. Okey, saya punya jawapan eh. Oi, oh, jenuh ni. Saya punya jawapan satu Allahu Akbar. Kenapa ni? satu berapa tadi 661180 661 1080 pi radian okey saya darab dengan pi jadi berapa darab dengan pi darab dengan pi ni dia pi 5.064 okey lebih kurang samalah tu Hmm, lebih kurang sama lah dengan jawapan saya. Hmm. Sama dengan 5.064 radian. Okay, good. B pula. Minus 3.59.4 darjah. Okay, bagi, macam mana nak tukar pada radian ni? Apa formula dia? darab 5 ke 170 yes ok uh. yes ok yeah, dapat apa-apa tu 0.4 eh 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 359.4 bagi 180 Hmm, tu dia. Hmm. Darab dengan pi. Okay, siapa dapat jawab B? Negatif. Hmm. Saya dapat negatif juga. Ah, ha, memang negatif lah. Ah, negatif 2735. Negatif 2735. Negatif 2.7 ke? Ke macam mana? 6. Negatif 6.2735 negatif 6. Okay, negatif 6 point 2, 7. 3, 5. 3, 5 eh. Hmm, 2, 7. Hmm, saya dapat negatif 6.2727 negative okay. point saya rasa... 3. Saya pakai... 3.14. Uh, 3.14. Uh, okay lah tu. Saya tak guna saya tak guna 3.14. Saya guna pi. Nampak tak ada ada kalkulator kita ada pi dia, nilai pi. Ada ha, cikgu. kita katakan shift tekan exp tu. Itu adalah pi. Itu adalah nilai pi yang lebih tepat lah daripada 3.14. Ini how boleh lah tu. Boleh diterima lah. Eh, yang lain dapat tak jawapan? Yang sama ni boleh baik. Ya. Okay good. Good. Pastikan semua boleh buat eh. C. 620. 620 darjah sama dengan Hmm. Formula ni sama ada kena hafal atau kena faham. Saya jarang menghafal. Saya tak hafal apa ni. Saya faham aja. Ini apa? -apa. Hmm. Ah, hmm. oh, apa? 3 pas Ha, saya suka buat jawapan macam ni. Kalau boleh buat dalam pecahan, saya buat dalam pecahan dan tinggalkan pi dia segitu. Nak tukarkan pun boleh juga. Okey, dapat jawapan tak? Dapat cikgu. Dapat yang berapa eh? Ha, 10.821 eh, dapat eh? Dapat. Alright. 10.821 radian d negatif -790 darjah Kalau tinggalkan pi dia boleh dia. Ya, ha, boleh saja. Saya sebenarnya saya suka saya Allah. Akbar. Saya saya lebih suka guna pi saja tanpa ada dia perpuluhan negatif. negatif 7.18 7 Sorry, sorry. Eh, mana dia? Allahu Akbar. Saya punya pen. Sekejap eh, saya punya pen ni jatuh tadi. Hilang dia punya. Hmm, patah dia punya ni. Sekejap. Ha, okay, boleh kot. Alamak, patah. Allahu Akbar. punya pen jatuh patah dia punya tip dia. Saya kena ganti tip lain. Tu dia susah Hmm, hmm susah nak tolong nak tulis dah. Astaghfirullahaladzim Kita ada lagi setengah jam lagi Dan saya punya pen rosak Masya ha, Allah Macam mana ni Macam mana nak buat ni Ah, Allahu Akbar um, Sabarlah sekejap eh uh, Dapat jawapan apa, apa tadi Saya tulis atas kertas lah Nampak aja Saya dapat negatif pad 7 per negative pad Lepas tu uh, negative tu besar Lepas tu 7 18 pi rad Okay, negatif 4, 7 per 18 pi radian ya eh? yeah. Okay, sekejap Saya pun belum kira lagi Nampak gaji saya tak boleh nak melulis buat masa ni Saya kena ganti dia punya tip dia Aduh, hai 790 Per satu lapan kosong. Haa. Per tujuh per lapan belas. Betul lah. Negatif empat tujuh per lapan okay. belas. Ok. Saya buat macam ni lah kot. Allah. Hmm. Samaan dengan. Negatif empat. 7 per 18 ha, pi yes Okay. boleh letuh ok uh, semua boleh dapat eh kita teruskan soalan kedua tukarkan setiap berikut sudut berikut kepada unit darjah alright so macam mana formula dia 180 bagi tu darab 180 per pi times 180 per pi kan? ya ji ya, ya. okey macam itulah lebih kurang saya dah tak boleh nak tulis dah cuba ni Ni okay, saya dapat 74.48 darjah Alright, hold on eh okay, 1.3 darab dengan 180 Ah, hmm, Jadi 2.34 per pi atau membagi dengan pi. Dapat 74.48 eh. Dapat ya. Okey. 74.48. Mana dia? Uh, insert. 74.48. Alright. Soalan B dapat 186.21 Dapat 186.21 Okey, bunyi tak tak ni, tak clear. Dapat apa? Macam ni, 18621 eh. Ada bunyi bising betul. Ah, betul cikgu. Alright. Betul cikgu. Hmm, 1821. Okey, good. Satu,

Yes, betul. IT 486 darjah. Good. Last. Di 585 darjah. 585 darjah. 585 darjah eh. 585 eh. Ya, yes, cikgu. Okay, saya pun tak kira lagi. Sekejap. Uh, mana dia? 13 per 4 darat dengan 180. 5 dapat 5. Okey. Very good. Okey. Uh, latihan kenderi ke 6. Soalan ketiga. Tentukan sukan bagi setiap berikut sudut berikut. Seterusnya, wakilkan setiap sudut tersebut dalam satah kata secara berasingan. Okey. 75 darjah. Sukuan pertama. Sukuan pertama, obviously. Ya. Sukuan pertama, macam mana nak tulis ni? Sekejap, ya. Eh. Bagi saya seminit sekejap, saya nak cari jalan. Yang... Hmm, boleh tak macam ni. Okey. A ha, boleh sikit-sikit. Uh, draw, okey. A sukan pertama. Okey. Okey, lukiskan dia punya sudut dia. Okey, I believe you can do that. B. Sukuan pertama. pertama juga. Okay good. Lukislah eh. Saya tak lukis kat sini lah. C si. Kau berapa tu? Aku tiga je. Tiga. Tiga, yes. Betul. Ya Allah. Yes, betul. D. sekuan ke Sekuan ke empat? Ha. Semua setuju tak? Setuju Setuju. Alright, good. Betul. Okay, E. Kosong pun tiga enam radian. Hmm. 0.36 darab 180 bagi pi sukuan pertama sukuan pertama semua semua setuju tak saya setuju ya yes. berapa degree tu sebenarnya dalam darjah 20.6 20. uh, 20. lebih kurang eh. Good. Okay, F. Tolak 4. Tolak 4 radian. Negatif tu. radian. Sekuan dua. Sekuan dua. Semua setuju ke? Jawapan ni? Setuju cikgu. Setuju. Setuju. Setuju ya eh? Okey, berapa degree ni lebih kurang? Negatif 229 Ya, yes, betul Okay, G 5 per 3 pi radian Sukuan keempat Sukuan empat Semua setuju tak? Setuju cikgu. Okey. Kita H. Minus 20 per 3 pi. Hmm. Sukuan so, 3 cikgu. Sukuan so, Sukuan 3. setuju ya sukuan tiga sukuan tujuh eh, sukuan setuju eh enam eh? ha, per tujuh ok, sekejap eh, saya tengah fikir sekejap enam kemudian enam per tujuh lagi yes, betul sukuan ketiga saya cuba tengok, boleh tak lukis dengan pen saya patah ni eh ini bersamaan dengan enam atau ni bersamaan negatif enam dua per tiga pi radian. Maknanya 2, 4, 6. Kemudian tambah lagi 2 per 3. 2 per 3 lebih kurang sini. Yes. Ha, itu minus 20 per 3 pi radian. Yes. Betul. Sekarang 3. Very good. Okey. Seterusnya. Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Saya rasa saya tak ada soalan. Ada juga. Tak ada eh. Alright. Okay, uh. hold on. Okay, enam nisbah trigonometri. So far, semua dah belajar tiga. Yang dalam slide ni. Iaitu sine, cosine, tangent. Dan dia punya definisi dia untuk semua nisbah trigonometri tu. Semuanya pun dah ingat, semua pun dah faham. Tapi sebenarnya nisbah trigonometri ni ada tiga lagi. Okay. Ini yang ada dalam skrin ni adalah tiga yang utama. Dia ada dua, ada tiga lagi yang secondary. Apa dia tu? First one is cosecant. Cosecant ni, dia punya definasi ialah satu per sign. Atau kita terbalik kepada sin lah. Kalaulah uh, sin tu sisi bertentangan bagi dengan hypotenuse. Okay. C. Uh, so, ya. Yeah. So, dia negative sin ke? Bukan negatif, eh, sign. Eh, negatif bukan negatif sign. Ha, bukan negatif satu. Bukan negative sign. Ah, bukan sign negatif satu. Bukan juga? Setepening. Se se ah, ha, itu lain tu. Itu sign negatif satu tu kalau kita nak cari nilai sudut. Tapi sekarang ni cuba tengok. Itu adalah satu per sign. Satu per sign theta. Hmm. Itu adalah satu per theta. Reciprocal kepada sign theta. Bukan sin negatif satu. Sin negatif satu tu kita nak cari sudut. Mana ya? Kalkulator saya. Mana dia negatif? Kalkulator. Ha. Okay, contoh macam inilah. Ini alamak. Mana dia? Kita ada sin. Kemudian ada atas tu adalah sin negatif satu. Kalau sin 30. Sin 30. Bersama dengan setengah. 0.5. Kalau kita ambil sin negatif satu. 0.5 kita akan dapat setengah. Ah, 0.5. Ah, kita dapat dah dapat 30. Okey, sin negatif 1 tu inverse sin. Inverse sin untuk mencari nilai sudut. Ah, tapi ini bukan nak mencari nilai sudut, tapi ini adalah nisbah trigonometri ah, yang terbalik kepada sin. Kalau sin adalah sisi bertentangan dibahagi dengan hipotenus tetapi cosecant ni adalah hipotenus dibagikan dengan sisi bentangan. Dia terbalik saja. Okay hmm. oh, Sekejap saya nak cuba nak tulis Dia punya dalam bahasa Inggeris dia macam ni eh? Alamak Sekejap ya Susahnya dah patah ni Kosiken ha, Ni dia punya cara sebut dia Kosiken Dalam bahasa Melayu bolehlah sebut kosek Sudahlah <laughs> Kosiken Dalam bahasa Inggerisnya Next is Seken. Second pula adalah inverse kepada cosine. Iaitu hypotenuse dibahagikan dengan sisi bersebelahan. Ataupun AC dibahagikan dengan AB. Ha, ini second. Ah oh, ha, itu itu cotangent. Ha. Sekejap. Second. Last kali cotangent. Cotangent. Cotangent adalah inverse kepada tangent. Satu per tangent. Ha, itu dia. Maksud dia. Alright, Sine ni adalah bahasa Inggeris dia S I N E. Allah patah. Aduh, jenuhlah macam ni. Semua ni nak belajar macam ni ni. Okey, ini sine. ini cosine, ini tangent dalam bahasa Inggerisnya. Alright. So, ada apa-apa nak tanya dekat sini? Tak ada eh? Hmm, apa dia? So, macam sign kan So, OH eh hey, So, kalau satu persen just just terbalikkan je Ya, terbalik saja ya. Semua sama je ha, Semua pun ha, semua pun sama Hanya sekarang ni, you punya task sekarang ni nak kena ingat ha, Yang ni, you kena ingat lah Cosecant adalah Reciprocal kepada sine. Secant reciprocal kepada cosine Cotangent adalah Reciprocal kepada tangent Reciprocal okay. ni pun maksud dalam bahasa Melayu dia eh. Hmm. Allah Allah sekejap. Reciprocal. Saya tulis sekejap. Kataan dia reciprocal. Reciprocal. Ha, maksudnya satu per something lah. Satu per kata yang saya sebut per X lah. Ha, satu per X tu adalah reciprocal. Satu per sin adalah cosecant. Satu per cos adalah secant. Satu per tangent adalah cotangent. Ini kena hafal. Saya tak ada mnemonic pula untuk ni tak ada ni ni. Boleh lah reka satu kalau nak. Ha. Okey, ada apa, apa soalan lain lagi tak? Saya tak ada. Ya? Okay. Saya tiada salah juga. Alright. Contoh dua Alright. Kau apa dah sekarang ni? Ada lagi. Okey, tadi kita start lewat 10 minit lewat. Jadi kita akan end lebih kurang pukul 5 5.10 lah. Lagi 15 minit lagi. Rajah di sebelah menunjukkan sebuah segitiga ABC bersudut tegak di B. Hmm. Okey, dah harap kita dah. AB ada 8 cm, ini sudut tepat, uh, sudut tepat sebab ini adalah segitiga tepat. BC ada 6 cm. Tentukan nilai kosikan theta. Hmm. Okey, saya cuba sekejap ya. Allah, agak susahnya. Okey. Mula sekali kita kena cari nilai AC. Guna teorema Pythagoras. AC adalah punca kos 2 bagi 8 kos 2 tambah 6 kos 2 ataupun punca kos 2 bagi 64 tambah 36 ataupun punca kos 2 bagi 100 iaitu 10 cm. So panjang ini adalah 10 cm. Okey. Alright. Ah ha, itu pak uh, itu teorema Pythagoras kita nak cari panjang AC saja. So now AC kita dah tahu, kita boleh cari dah. A cosecant adalah 1 per sin theta. Bermakna um, sin theta uh, BC per AC. Tapi ini adalah AC per BC. Terbalikkan saja. Iaitu 10 per 6. Ataupun 5 per 3. Ha, macam itu jawapan dia. Okey boleh ikut tak ni? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Alright. Sikun theta. Ini adalah satu per cos. Ah, kalau cosine AB per AC. Tapi ini sikun jadi AC per AB. Terbalikkan. 10 per 8 ataupun 5 per 4. Dan yang terakhir sekali cotangent. 1 per tangent. Kalau tangent BC per AB. Tapi ini AB per BC. Iaitu 8 per 6 ataupun 4 per 3. Per 3. Okay eh. Tak susah eh. Alright. Next. <coughs> okay. Dia beri alpha ialah 56 darjah. Okay. Selalunya eh. Uh, sudut diberi dengan nama-nama uh, Daripada huruf Greek Macam ni Alpha Sebelum ni ada Theta Ini Alpha Alpha ni Kadang-kadang Theta Kadang-kadang Beta Kadang-kadang dia bagi huruf rumi juga A lah B C lah X Y pun ada juga Paling kerap sekali dia guna Huruf daripada huruf Greek okay, Dia beri Alpha ialah 56 Alpha tu eh Dengan menggunakan kak -kak kereta cari nilai bagi kosikan alfa. Ha, jadi kita tengok. Ah, ha. kita tengok ha, kalkulator so, kita. So dia satu persen alfa ya. Ya, yeah, satu persen alfa lah. Okey. Okey, kita tulislah dulu. Saya tuliskan eh A kosikan alfa. Kosikan alfa adalah bersamaan dengan 1 per sin alfa. Jadi, Kosikon 56 darjah bersama dengan 1 per sin 56 darjah. Oh, teruk ni jadi. Okey. 1 bagi sin 56. Ha, jadi bersama dengan 1.206. 1. Satu dua kosong enam. Okey. B pula. Boleh ikut tu ya. Boleh juga. Second alpha ialah satu per cosine. Jadi second. Second. Lima puluh enam darjah ialah satu per. Cosine lima puluh enam darjah. Guna kalkulator, Satu <coughs> bagi cosine 56 1.789 1.788 sorry 1.788 dan C cotangent alpha bersama dengan 1 per tangent alpha bermakna cotangent 56 darjah bersama dengan 1 per 1.788 tangent 56 darjah Alright. Satu bahagi tangent 56. 0.675. 0.675. 0.675 Okey, boleh boleh faham? Boleh ikut? Boleh cikgu. Alright. <coughs> Okey, sudut pelengkap. Sudut pelengkap ni maksudnya apa? Okey, tengok segi tiga tu ya. Tengok segi tiga tu. Katakanlah segi tiga tu saya copy satu dan saya pusingkan. Ah, saya pusingkan, saya gabungkan dia jadi satu empat segi. Nampak? dan saya namakan bucu satu tu D dan sudut warna biru tu ialah 90 tolak teta betul ke tidak tu Betul kan Betul hmm sebab uh, sudut hijau dan sudut biru tu mesti totalnya 90 darjah disebabkan segi tiga ni ada segi segi tepat uh, jadi sudut biru ialah 90 tolak teta dan sudut hijau tu ialah teta dan uh, panjang AB adalah x Panjang BC adalah Y. Panjang AC adalah Z. Bermakna AD juga Y. AD adalah Y. Ini adalah Y. Dan DC ialah X. Panjang dia. Ya? Okey, kita tengok sin theta. Sin theta adalah Y per Z. Okey, Y per Z. Cosine pula. Cosine adalah X per Z. Okey, ini senang saja. Tangent adalah Y per X. Okay, jadi cosecant theta berapa? Tolong saya sikit. Uh, sekejap je. Sek, tolong Y. Ah, sin <coughs> sin theta Y per Z. Cosecant theta ialah z. z per Y. Y. Y betul. Hmm. Jangan tergagak-gagak. <laughs> okay, second theta berapa? z per x z per x dah balik terbalik beri cosine eh dan cotangent pula x per y x per y okey okey siap satu benda sekarang kita tengok segi tiga yang kita tengok sudut warna biru pula sudut warna biru tu apa dia iaitu 90 tolak theta okey sin 90 tolak theta siapa nak tolong saya berapa nilai dia Cuba tengok uh, cuba tengok segitiga tu. Boleh tengok segitiga yang bawah, boleh tengok segi atas. Ant Mana-mana pun boleh. Asalkan dia punya sudut sudut biru. Sin 90 tolak theta berapa? X per Z. X per Z. Betul. Cosine pula. Cosine 90 tolak 90 tolak theta. Y per Z. Y per Z. Betul? Tangent 90 tolak teta. X per Y. X per Y. Kesikan 90 tolak teta. Z per X. Sekan 90 tolak, te tolak teta? Z per Y. Very good. Cotangent 90 tolak teta? Y per X. X. Eh, y per x. Silap pula tu. Okey, y per x. Okey, sekarang ni kita nak buat apa? Kita nak bandingkan di antara kedua-dua tu. Cuba tengok sini ya. Sin theta ialah y per z. Cuba tengok cos theta. Sama tak? Y per z juga. Hmm dalam kata kata lain ini identiti yang kau orang semua kena ingat ataupun kena faham macam mana nak cari sin theta adalah bersamaan dengan cosin 90 tolak theta okey tak tu logik tak logik logik hmm okey next kita tengok cosine theta pula. Cosine theta ialah x per z. Bersamaan juga dengan sin 90 tolak theta. Jadi kita tulis identiti yang kedua. Ini semua ni nanti korang kena aplikasikan ni nanti. As we go forward dalam exam ni, ini semua kena aplikasikan ni. Identiti yang kedua. Alright. Kita tengok tangent pula. Tangent theta ialah y per x. Dia bersamaan dengan cotangent. 90 tolak theta. Jadi kita tulis next. identity. Allahu Akbar. Denuh lah saya apa yang dah rosak. Okey. Tangen teta bersamaan dengan kotangen 90 darjah tolak teta. Okey. Move on. Ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada sure. Kesikan. Set Set per Y. Sama dengan second. 90 tolak teta. So kena ingat ni. Sudut pelengkap dia ni. Dia punya match dekat mana. Alright. Second teta. Second teta. Sekian teta Z per X Sama dengan kosikan 90 tolak, X, tolak teta Okay. Dan last sekali Cotangent dia cotangent theta bersamaan dengan tanjen 90 tolak theta okey kesemua ni kena ingat ataupun kena faham Paling kurang pun kita boleh lukis balik segitiga ni dan kita boleh olah semula identiti-identiti ini. Okey. Dah habis masa dah. Boleh tak ni? Boleh ingat tak ni? InsyaAllah boleh cikgu. Boleh. Cikgu. Boleh. Cikgu. Amin. Sahabat cawaran. InsyaAllah Insya Allah boleh. Okay, kita take it slowly, um, pastikan boleh digest ni. Pastikan boleh derive semula. Pastikan boleh olahkan semula identiti, identiti, identiti ni. Sebab nanti kita akan akan belajar banyak lagi identiti trigonometri ni. Dan kadang-kadang dia boleh jadi amat-amat mengelirukan. Ya? So, setakat itu sahaja hari ini. Ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada, Sigo. Tak ada ya? Alright. Jadi, kita bertemu lagi hari apa? Hari Ahad. Yes. Arihan. Okay, Assalamualaikum. All the best to you. Waalaikumsalam, Ju. Terima kasih, Ju. Sama-sama. Salam, Ju. Terima kasih. Sama-sama. Alright. Selamat. PAP, <laughs> selamat. Selamat.